Pada 1 Ogos 2021, seorang tukang rumah dihukum penjara 5 tahun dan 1 sebatan oleh Mahkamah Session selepas mengaku bersalah atas pertuduhan memiliki senjata berbahaya iaitu ekor ikan pari berukuran kira-kira 114 cm. Secara umumnya, senjata adalah peralatan penting yang digunakan sejak zaman purba untuk memburu haiwan dan sebagai alat untuk pertahanan diri. Namun, tidak semua peralatan ini boleh dimiliki dan dibawa di tempat awam, khususnya di negara Malaysia. Jadi, mari kita lihat senjata yang diharamkan di Malaysia. Pisau lipat atau flip knife yang mempunyai mata pisau yang dikeluarkan daripada lipatannya mempunyai panjang kira-kira 2 hingga 6 inci. Ianya sudah memadai untuk memberi kesan mudarat kepada anggota badan manusia. Flick knife ini sangat sinonim dengan anggota tentera elit yang menggunakannya dalam pelbagai situasi, sama ada untuk personal defense weapon ataupun ketika waktu survival. Senjata ini sangat popular dalam kebanyakan permainan video yang kita biasa lihat. Buku 5 ialah sejenis senjata berbentuk penumbuk yang mempunyai mata berbucu dan digenggam di tangan. Buku 5 ini sangat mudah dibawa ke mana-mana kerana boleh disimpan di dalam poket mahupun dilekatkan pada tali pinggang. Di Malaysia, mereka yang memiliki buku 5 boleh didakwa mengikut Seksyen 326 Kanun Keseksaan yang boleh dipenjara sehingga 20 tahun dan sebatan. Cambuk atau cemeti ialah alat yang direka untuk menyebat, menggertak atau menakutkan sesuatu makhluk yang boleh menggambarkan kesakitan. Ia biasanya digunakan untuk memberi arahan kepada kuda sejak zaman purba. Kesan daripada alatan ini boleh menyebabkan luka yang sangat parah dan kesakitan yang menyeksakan jika terkena pada anggota badan. Senjata yang dapat mengaburi mata mana-mana orang. Tongkat pedang adalah senjata yang sangat unik dan jarang dipaparkan di khalayak ramai. Senjata ini merupakan kombinasi tongkat dan pedang yang berfungsi sebagai tongkat pada asalnya dan menjadi senjata kerana di dalam tongkat tersebut tersembunyinya pedang yang tajam. Selain itu, tongkat itu juga dijadikan sebagai sarung kepada pedang untuk melindungi bilah daripada rosak. Bearing scraper digunakan di tapak-tapak pembinaan sebagai alat untuk mengikis permukaan dinding atau apa-apa permukaan yang mengandungi kotoran dan pendasing. Ianya suatu alatan yang tajam, terutamanya scraper yang berbentuk segitiga direka untuk memudahkan pekerjaan di tapak pembinaan. Walau bagaimanapun, alatan ini dikira sebagai senjata sekiranya anda menyimpan atau memilikinya tanpa sebarang sebab yang kukuh atau di tempat yang boleh menimbulkan keraguan.